Hai gang, jumpa lagi. Hari ni aku ada benda baru yang nak aku review. Transformers Masterpiece MP Takara Tomy Ultra Magnus. Apa yang aku tahu pasal Takara Tomy Masterpiece ni, diorang start buat Masterpiece ni adalah yang terbaik lah, collection yang terbaik dalam Transformers. Kalau untuk collection Transformers, antara yang kira orang kata kalau main Masterpiece ni paling best lah. So dia daripada Takara Tomy dengan Hasbro pun ada keluar, tapi packaging dia lain lah kan. So yang ni Takara Tomy keluar dengan box yang macam ni kan. So apa yang aku tahu pasal Masterpiece ni, diorang start buat benda ni 2003. Tapi dia keluar bukan sekali banyak-banyak tau. Dia keluar satu persatu. Masa dia keluar tu, dia keluar tak lama sangat, dalam tahun 2003 dia keluar. So dia keluar first tahun 2003. Sebab dia agak detail, jadinya dia makan masa lah untuk keluar model-model yang lain kan. Lepas tu second tu dia keluar Ultra Magnus. Bukan Ultra Magnus yang ni tau. Ultra Magnus dia sama dengan yang Optimus Prime punya body, kepala apa semua lah. Dia punya bentuk, cuma colour dia warna putih. Jadinya aku tak ambil lah. So Masterpiece ni dia keluar daripada ikut dia punya MP lah. MP tu MP Masterpiece lah. Maksud dia yang ni yang MP ke-22 lah. Nanti aku review lagi MP-MP yang lain kan. Sebab yang ni je yang ada aku jumpa dekat rumah aku yang aku simpan. Yang lain tu banyak dekat store rumah orang tua aku lah. Yang aku jumpa, so aku buat review yang ni dulu lah. Ni MP22. MP22 ni kira MP ni Masterpiece lah. So Cybertron City Commander Ultra Magnus. So ini aku packaging dia. Packaging dia memang warna hitam. Semuanya pun warna hitam lah. Dia tak ada lain. Ni lah dia punya box dia. Transformers. Tak ada apa sangat pun. Transformer Masterpiece. Dia tulis ni. So dan Takara Tomy. Tu je. Dia punya ni kotak dia. Macam ni je. Masterpiece. Dan kalau tengok tepi dia. So yang ni robot dia lah. Ni Masterpiece dia. So ini belakang dia punya cantik lah. Dia punya kotak simple je lah. Kotak dia hitam kan. Tu aku nak buka dalam dia. Kita tengok dalam dia. So ni lah dia. Dia dah siap lah. Dia dah siap robot. Tapi korang boleh ubah dia nanti jadi lori kan. Ambil masa lah, korang kena tengok manual sikit kan. Korang tengok dia punya transparent punya box ni. So dia punya tu semua ada kat sini lah. So, dia apa semua. Dia punya orang pun ada kat sini. So ni dia punya muka pun ada kat sini. Dia punya senjata. Jadi ni dia punya manual book dia. So kalau korang nak pasang, korang kena tengok benda ni lah. Sebab agak banyak juga dia punya step dia kan. Korang nak kena buat kan. So ni dia punya manual book dia. So ni dia punya coin. Kalau korang beli, ni lah dapat coin ni lah. Daripada Ultra Magnus kan, MP22 kan. Tapi ni daripada Hasbro. Diorang collaborate lah dengan Hasbro. Takara Tomy dengan Hasbro ni kan kira ada kolaborasi diorang kan. Aku pun tak pasti sangat macam mana dia punya collab tu. Tapi dia Hasbro ni dengan Takara Tomy lah untuk Transformers ni kan. So ni lah coin dia. Coin yang korang akan dapat MP22 Ultra Magnus. Dia besi lah. Kalau korang beli dapat lah benda ni kan. Ini lah dia punya mainan dia. So aku nak buka kejap. Sebab aku pun tak pernah buka lagi ni. Ni first time lah nak buka ni. Khas untuk korang lah, first time. Banyak pula selotip dia. Tu lah dia. Okay, dapat buka. Kata orang kalau buka harga dia sedikit murah, jatuh lah sikit kan. So ni lah dia robot dia. Ni Ultra Magnus lah. Kalau dalam Transformers tu kira orang second lah. First Optimus Prime, and then ni lah orang second, orang kuat Cybertron. Tak silap aku yang ni lagi besar. Dia besar sikit daripada Optimus Prime. Dalam cerita dia pun dia memang robot dia pun agak besar karakter dia kan. Karakter dia pun best kat dalam Transformers. Kalau kau tengok lain ni, sebab dia ni Transformers kartun, bukan Transformers movie lah. Aku tak collect Transformers movie punya sebab aku tak tahu, aku kurang minat dengan karakter robot Michael Bay punya bawa. Sebab
Tak tahu lah, kalau orang yang main Transformers ni, dia agak kecewa sebenarnya dengan Michael Bay kan, sebab cerita tu dengan karakter robot tu dia dah banyak ubah sangat. Ni aku nak cerita yang pasal ni cerita robot kartun lah, cerita kartun 1969 1986 tak salah aku. Cerita ni keluar tahun aku lahir tu. Apa yang bestnya masterpiece ni kan, korang dapat robot dia yang karakter dia yang detail lah macam dalam movie. So kalau korang tengok cerita kartun, korang akan dapat lah feel dia tu sama lah kan, macam apa yang korang nak kan. Aku start kenal ni pun masa 2009 ke 2008, aku tak ingat, 2009, 2008, 2009 ataupun 2010 aku start jumpa Optimus Prime masa tu dekat kedai toys dekat Mid Valley. Tengok Optimus Prime tu lawa gila, nanti aku akan review juga. Dia dada dia besi apa semua, jadinya first aku tengok, aku terus jatuh cinta lah. So aku dapat Optimus Prime tu kan, first MP01. So lepas tu aku start lah jalan, aku start collect satu. Ultra Magnus ni keluar 2014, so dah 6 tahun lah. Yang MP yang awal tu, MP01 tu semua tahun awal-awal lagi lah, 2003, 2005, 2006. Dia banyak lah karakter dia, so nanti aku akan review satu persatu lah. Ni aku tunjuk yang antara satu lah, Ultra Magnus kan, MP22. Ni je lah yang aku mampu buat. Aku tak boleh nak ubah dia jadi robot, jadi lori, sebab makan masa. Okay gang, jumpa lagi next episode. Aku akan review benda lain pula. So pun thanks gang, jangan lupa follow dan subscribe. Bye.